Assalamualaikum guys, welcome back to AdxNStuff. Aku Ad, and macam biasa guys, aku nak say thanks to all yang dah subscribe to this channel. Siapa yang belum subscribe, korang just klik subscribe button kat bawah and turn on notifications, okay? Okay guys, so tanpa melengahkan masa, hari ni aku nak buat another unboxing. Sebab package ni dah sampai lama. Kalau aku tengok dekat sini, dia punya shipping date dia 24/9/2021 guys. So kau bayangkan sekarang ni dah bulan 12 guys, kan? Dah almost bulan 12. Yang ni pun aku teringat sebab aku ternampak package ni terdampar kat dalam bilik kan. So baru aku ingat aku ada beli barang daripada Undefeated. So yang ni pun aku tak berapa ingat apa benda yang aku beli. Jadi tanpa melengahkan masa, let's unbox this package guys, okay? Jadi guys, macam biasa, package Undefeated dia datang dalam shipper box color brown. Nothing special pun dekat atas ni, just DHL punya shipping tag. And by the way, Undefeated punya shipping memang excellent, and dia memang ada direct shipping to Malaysia. So kalau korang nak beli, nanti bolehlah korang check out website Undefeated kan. Tapi most of the item ni selalu cepat lah sold out kan. So okay, aku just potong dia punya sellotape ni. And dekat sini pun custom tak ada buka this package pun. So aku just potong ni. Okay guys. aku pun actually aku ingat lah satu dua barang yang aku beli, tapi aku pun tak sure ada berapa barang dalam ni. Aku pun tak check aku punya order history. Jadi kita tengok je lah sama-sama kan. Jadi aku buka ni. Okay guys, first kali tengok aku punya ni siut aku. Guys, korang tengok ni guys. Benda ni plushie tau. Dia macam, aku tengok dalam gambar macam besar guys. Aku serius lah. Serius aku rasa macam tertipu lah guys. Sebab aku beli plushie ni sebab aku nak letak dalam kereta kan. Jadi kalau macam katalah aku mengantuk kan, aku tidur kat R&R, so aku boleh lah peluk plushie ni kan, atau buat bantal kan. Korang tengok sekali besar macam ni guys. Aduh ay. Ni sangat mengecewakan. Tapi dia ada bunyi lah. Sekejap dia ada bunyi guys, okay. Aku letak tepi dulu, aduh. Lepas tu aku ada cawan guys. So aku beli dua cawan ni. Cawan ni seperti korang baca title video ni, ni cawan ajaib guys. Kalau korang nak tahu kan, cawan ajaib. Nanti kita tengok apa yang ajaib dengan cawan ni. Lepas tu the next thing, ada another envelope pula dekat sini kan. Aku tak pasti sebab apa dia letak the rest of the items dalam envelope ni. Lepas tu envelope ni UPS pula kan. Padahal the box tadi DHL kan. Tapi tak apa, kita buka guys. Pasal di dalam envelope pula kan. Aku betul-betul tertipu lah guys dengan benda ni kan. Tapi seingat aku lah, macam tak ada dimension stated dekat website dia. Tapi tak apa lah kan. Okay ni guys, ada dua benda ni. Sebab member aku kirim satu. Dah 3 bulan juga dia tunggu aku tak buka-buka. So aku pun tak pas kat dia. Lepas tu ada keychain guys, okay. Jadi guys, actually aku macam ingat-ingat lah masa benda ni release. Dia release sekali dengan macam barbecue set tau. So ada penyepit, lepas tu ada macam sudip kan. Tapi harga dia melampau lah. Jadi this is the only thing yang aku mampu beli lah, RM37 kan. Test sikit. Oh lock. Jadi ni boleh buat pergi camping lah kan. Nampak Undefeated kan, style sikit lah. Tak ada amal sangat. Still acceptable lah harga dia kan. So
kitchen, carabiner kitchen. Yang ni aku pun dah pernah beli sebelum ni, tapi aku dah bagi dekat adik aku. Jadi ni aku punya satu, and satu lagi ni kita letak sini dulu. Ni member aku punya. So guys, apa yang ajaib pasal cawan ni guys, kan? Nampak macam simple cup je kan, tapi aku rasa aku macam nak ambil yang colour pink kot, kan? Macam cute sikit kan. Jadi kita cuba tuang air guys dekat dalam cawan ni kan. Dia jadi colour purple lah guys. Weh, dia jadi colour purple weh. Dia jadi air grape weh. Kau sini nampak kan? Aku tuang air kosong je guys, tapi dia dah jadi purple lah. Dia dah jadi air grape lah. So aku kena try lah kan. Apa guys, memang jadi air grape guys. So daripada aku tuang air kosong tadi jadi air grape kan. Jadi kalau yang hijau ni jadi air apa guys? Aku tak pasti lah kan, sebab actually aku macam aku nak bagi giveaway guys benda ni kan. Yang cawan ajaib kali hijau ni dengan satu lagi kitchen ni aku nak bagi giveaway. Tapi in the future lah kan. Okay guys, untuk conclude this unboxing punya session, basically ni aku tak ambil masa lama lah kan, sebab benda pun benda simple, aku tak perlu nak review secara detail. Cuma ini aku paling kecewa lah kan, sebab aku ingatkan at least huggable size lah kan, tapi turns out besar macam ni je kan. Cuma bolehlah bagi anak aku main sebab dia ada bunyi kan. Jadi aku rasa that's all lah untuk this unboxing video guys. So guys, macam aku cakap tadi kan, kalau korang interested nak dapat cawan ajaib ni ataupun kitchen ni in the future kan, jadi siapa yang belum subscribe guys, korang klik subscribe button kat bawah, and then korang share sikit and like sekali. Lepas tu last words daripada aku guys, korang stay safe, korang take care. Sebab sekarang ni event macam dah bebas sikit kan, tapi kita tengok kes pun semakin meningkat kan. Jadi aku harap guys, korang semua berhati-hati kan, jaga keselamatan diri korang dengan family. Last words daripada aku guys. Oh sorry, aku dah cakap last words tadi kan. Jadi itu je lah guys kan. Aku pun nak enjoy aku punya air grape ni kan. Jadi kita jumpa lagi dalam next video guys. Cheers, okay?